Baik, kita mulakan surah Ibrahim mulai daripada ayat 14. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walanuskinannakum, dan sungguh kami mesti beri tempat akan kamu. Dan sungguh kami mesti beri tempat akan kamu. Waktu dan lam yang ada kat situ sungguh. Nuskinanna, kami mesti beri tempat. Kum tu akan kamu. Ya. Itu perkataan dia. Al-ardo, di bumi. Bracket negeri. Mim ba'dihim, daripada sesudah mereka. Zalika, itu liman, bagi orang yang khofa, telah takut ia, makomi, berdiri di hadapanku, wa khofa, dan telah takut ia, wa'idi, akan janji ancamanku. Sambung lagi. Wastaftahu, dan minta pertolonganlah, dan telah minta pertolongan mereka, ni maknanya. Dan minta pertolongan mereka. Saya ulangi, dan telah minta pertolongan mereka. Wa khaba, dan telah binasalah ia. Kullu jabarin, tiap-tiap orang yang amat bermegah-megah. Orang yang amat bermegah-megah. Anidin, lagi melawan. Ayat 16. Min waraihi, min daripada, waraihi, di belakangnya. Jahannam, neraka Jahannam. Wa yusqa, dan ia diberi minum, min ma'in, daripada air, sodid, nanah bercampur darah. Baik, saya masuk mula daripada ayat 14. Walanuskinannakumul arda min ba'dihim, dan sungguh
kami mesti beri tempat akan kamu di bumi. Bumi ini maknanya di negeri. Ya. Mim ba'dim, daripada sesudah mereka. Mana rasul-rasul. Ya, Allah akan berikan tempat atau kedudukan di bumi ini. Sesudah mereka, mana sesudah kaum itu dibinasakan. Zalika, itu, liman khafa maqami, bagi orang yang telah takut ia berdiri di hadapanku. Wa khafa wa'idi, dan telah takut ia akan janji ancamanku. Yaitu ya, orang yang takut besok di hadapan Allah, takut ya, janji ancaman itu makna azab Allah. Wastaftahu, dan telah minta pertolongan mereka, yakni rasul-rasul, ya, mereka minta pertolongan untuk kaum mereka. Wa khaba, dan telah ya, dan telah kecewalah ia. Ia pun boleh diberi makna macam tu ya. Khoba di sini. Dan telah ya, kecewa ia atau telah binasa ia, kullu jabarin, oleh tiap-tiap orang yang amat bermegah-megah. Jabar ni ya, sama dengan perkataan sombong, ya, mutakabir, itu makna sombong. Jadi yang binasalah ya, oleh tiap-tiap orang yang banyak bermegah-megah ataupun yang sombong dia dari mentaati Allah. Anidin, lagi melawan ni melawan kebenaran ya, kebenaran yang datang ya, dia lawan. Itu maknanya anidin. Anidin ni kadang ada orang bagi nama anak Anidah ya, Anidah kalau perempuan dia tambah tamar buto jadi Anidah. Jadi maknanya melawan ya, tak tahu apa baiklah makna tu ya. Walaupun sebutan tu macam sedap ya, Anidah, perempuan, tapi maknanya yang melawan ya, atau yang suka melawan. Min wara'ihi, daripada ya, belakangnya Jahannam, neraka Jahannam. Mana apa yang ditunggu oleh mereka sebenarnya adalah neraka Jahannam. Kepada mereka yang jabar, yang bermegah diri, yang juga melawan, ya, sebenarnya ya, apa yang mereka akan hadapi ialah neraka Jahannam yang mereka akan masuk ke dalam. Wa yusqa, dan ia diberi minum di dalamnya min ma'in sadid, daripada air nanah bercampur darah. Itulah minuman kepada mereka yang kuat melawan Allah dan Rasulnya dan sombong daripada mentaati Allah. Itu mana balasan yang Allah beritahu. Baik, kita sambung lagi ya. Ayat selanjutnya. Ayat yang ke-17. Wa yatajarra'u, dan ia meneguk akannya. Tak ada dan. Ia meneguk akannya. Yatajarra'u, ia meneguk akannya. Wala yakadu, dan hampir-hampir tidak. Dan hampir-hampir tidak. Yusiru, ia menelan akannya. Wa ya'tihi, dan ia datang kepadanya. Al-mautu, oleh kematian. Min kulli makan, min daripada kulli tiap-tiap makan tempat. Wa ma huwa, dan tiada ia
bimayyitin yang mati. Min waroi, min dari wamin, ya wamin, dan daripada waraihi belakangnya, azabun, azab, ghalis yang berat. Baik, saya semula ya. Ya tajarra'uhu, ia meneguk akannya. Mana ia air yang dikatakan tadi sodid, nanah bercampur darah. Nak tak nak diteguk juga. Wala yakadu yusiruhu, dan tidak, dan hampir-hampir tidak ia menelan akannya. Main tak tertelan. Dia punya jijiknya air itu. Wa ya'tihil maut min kulli makan, dan ia datang kepadanya oleh kematian daripada tiap-tiap tempat. Wa ma huwa bimait, dan tiada ia yang mati. Maknanya, ya, disangkanya ia boleh mati. Kalau di dunia ni, dia boleh mati. Macam itulah ibaratnya. Tetapi, dengan berbagai-bagai azab yang menimpa kepada mereka, dengan air yang menjijikkan, dengan buah zakum yang berduri, ya, dengan kepanasan api neraka, ya, seolah-olah kalau di dunia ni dah boleh mati dah kerana beberapa seksaan. Tetapi kata Allah Ta'ala, wa ma huwa bimayit, dan tiada ia yang mati. Mana tak mati di dalam neraka. Macam mana azab pun, ya, mereka tidak akan mati-mati. Ya. Wa min waraihi azabun ghalis, dan daripada belakangnya azab yang keras atau yang berat. Jadi nak menunjukkan bahawa, ya, bukan makin hari itu makin ringan, tapi makin hari azab itu makin keras atau berat dia dirasai. Ya, begitulah azab, ya, di akhirat. Kalau nak tahu. Baik, sama lagi masalah. Contoh. Allazina, orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Birabbihim, terhadap Tuhan mereka. A'maluhum, amalan-amalan mereka. Karomadin, seperti debu. Ishtaddat, telah meniup ia. Telah meniup ia bihi, dengannya. Ar-rihu, oleh angin. Fi yaumin, pada hari. Asif, yang sangat kencang. La yaqdiruna, tidak mereka dapat. Mimma, daripada apa yang kasabu, telah mengusahakan mereka. Ala syai'in, atas sesuatu. Zalika, itu. Wad-dolal, wa, dia. Ad-dolal, kesesatan.
ba'id yang jauh. Baik, saya mak semula. Masalul ladzina kafaru bi rabbihim. Contoh orang-orang yang telah kafir mereka terhadap Tuhan mereka. A'maluhum karomadin. Amal-amal mereka seperti debu istadat birih. Seperti debu telah meniup ia dengannya oleh angin fi yaumin asif, pada hari yang sangat kencang. Orang-orang kafir ini, bukan dia tidak ada buat kebaikan. Ada yang suka bersedekah, suka menolong, ada sifat pri kemanusiaan, membantu, menolong dan berbagai-bagai lagi. Hubungannya pun baik. Tapi kerana kufurnya, kekufuran itu, semua apa yang dilakukan itu tidak jadi pahala, melainkan diperumpamakan oleh Allah macam debu, yang ditiup oleh angin kencang, apa jadi? Debu itu berterbangan. Macam itulah perumpamaannya. Amalan-amalan orang-orang yang kafir. Tapi kalau dasarnya iman, beriman dengan Allah, Rasul dan hari kemudian, maka amal-amal tadi atau kerja-kerja mereka semuanya menerbitkan pahala untuk dirinya. Berbeza dengan yang kafir ini, diibaratkan apa yang dilakukan itu tak ada pahala satu pun di sisi Allah, macam debu berterbangan. Layak diruna mimma kasabu ala syai'in. Tidak mereka dapat daripada apa yang telah mengusahakan mereka atas sesuatu. Tak dapat satu pun, sikit pun daripada apa yang ia usahakan. Zalika waddalalul ba'id. Itu dia kesesatan yang jauh. Kerana dia pilih kekufuran, maka balik kepada Allah dalam keadaan yang bankrupt, mana tidak ada apa-apa di sisi Allah Ta'ala, walaupun mereka buat kebaikan. Puncanya, mereka kufur terhadap Allah dan Rasulnya. Ayat yang ke-19. Alam, adakah tidak? Tara, engkau lihat. Anallaha, bahawasanya Allah. Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Bilhaq, dengan benar. In yasha, jika ia kendaki. Yuzhibkum, ia hilangkan akan kamu. Wayati, dan ia datangkan. Bikholkin, dengan makhluk jadid yang baru. Ayat 20. Wa ma zalika, dan tiada itu. Alallahi, atas Allah. Bi aziz, yang berat. Bracket sukar. Coba semula ya. Alam tara anna Allah khalaqas samawati wal arda bil haq. Adakah tidak engkau lihat bahawasanya Allah telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi dengan benar? Adakah keciptaan langit dan bumi satu kebohongan? Pandang ke atas ada langit. Pandang ke bumi, ke bawah ada bumi.
Ya, adakah itu satu pembohongan? Itulah kebenaran. Ya, kewujudan yang maha pencipta, yaitu Allah. In yasha yuzhibkum. Jika ia kendaki, ia hilangkan akan kamu. Mana kalau Allah mahu, Allah hilangkan kamu manusia yang kufur ini. Wa ya'ti bihalqin jadid. Dan ia datangkan makhluk yang lain yang mau beriman. Kalau manusia semua datang nak beriman, Allah boleh hilangkan manusia ini ditukar dengan makhluk yang lain. Wa ma zalika 'ala Allahi bi'aziz. Dan tiada itu atas Allah yang berat ataupun yang sukar. Kalau kita susunkan, ya, dan itu tidak sukar atas Allah. Dan itu tidak berat atas Allah kalau Allah mau. Ya. Bagi kita sama lagi. Wa barazu. Dan telah keluar mereka. Wa barazu dan telah keluar mereka. Lillahi, kepada Allah. Jami'an semuanya. Faqalah, maka telah berkata ia. Ad-du'afa, orang-orang yang lemah. Lilladzina, kepada orang-orang yang istakbaru, telah sombong mereka. Inna, sesungguhnya kami, kunna adalah kami, lakum bagi kamu, tabaan, sebagai pengikut. Fahal maka adakah antum kamu mughnuna, orang-orang yang dapat melepaskan, orang-orang yang dapat melepaskan, anna dari kami, min daripada, azabillah, azab Allah, min syai'in daripada sesuatu. Qalu, telah berkata mereka, lau jikalau, hadana, telah memimpin ia akan kami, telah memimpin ia akan kami, Allahu, oleh Allah, lahadainakum, nescaya telah memimpin kami akan kamu. Nescaya telah memimpin kami akan kamu. Nescaya itu lam, telah memimpin kami, hadaina, na tu kami, kum, na tu kamu. Ya, nescaya telah memimpin kami akan kamu. Sawaun, sama sahaja, alaina, atas kita, ajazina, sama ada, atau ya, sama ada, telah jazina, telah gelisah kita, telah gelisah kita,
am atau sabarna telah sabar kita, malana tiada bagi kita, min mahis daripada tempat lari. Baik, saya masuk mula ya. Wa barazu lillah, dan telah keluar mereka lillahi kepada Allah jami'an semuanya. Mana keluar ini ya untuk ya bertemu ya dengan Allah Ta'ala atau bertemu di mahkamah Allah Ta'ala, yaitu mahsyar. Mereka akan keluar ya daripada tempat baring mereka untuk menuju kepada mahsyar Allah. Pada masa itu ada yang ya berkenal siapa orang yang diikuti. Ya, pengikut-pengikut dan orang yang diikuti. Dikatakanlah sebagai du'afa. Du'afa ni orang yang lemah. Orang yang lemah ni sebagai pengikut. Istakbaru, orang yang sombong ni, orang yang besar. Ini ya, yang jadi ikutan. Nah, jadi besok, pengikut-pengikut ni terdiri daripada du'afa, orang-orang yang lemah. Faqalad du'afa lillazina istakbaru. Maka telah berkata ia oleh orang-orang yang lemah kepada orang-orang yang telah sombong mereka. Yang sombong ni orang-orang besar. Ya, waktu di dunia. Ya, lemah ni dia terdiri daripada pengikut-pengikut. Jadi mereka mengikutlah jalan orang-orang besar mereka yang sesat. Kata orang-orang yang tertindas ni atau yang lemah ini, inna kunna lakum taba'an. Sesungguhnya kami adalah kami bagi kamu sebagai pengikut. Dulu kami ya ikut kamu. Kami sokong kamu, kami bantu kamu. Ya. Kata si pengikut ini. Wahal antum mughnuna anna minal azabillah min syai'in. Maka adakah kamu orang-orang yang dapat melepaskan dari kami daripada azab Allah, daripada sesuatu? Kalau kita bahasakan, ya bolehkah kamu melepaskan kami ya daripada azab Allah walau sedikit pun? Macam tu. Ya. Jadi pengikut-pengikut ni juga akan masuk ke neraka bersama ya dengan orang yang diikut atau pembesar-pembesar yang diikut, pembesar-pembesar penyesat. Ya. Jadi kedua-duanya ni sebenarnya dia akan masuk ke neraka. Jadi pengikut ni lah dia kata dengan orang yang diikut atau pembesar yang diikut, kamu dapat tak melepaskan kami daripada azab Allah ini? Ya, dulu kami kan jadi pengikut kepada kamu, setia kepada kamu, dan kamu pun janji nak tanggung dosa kami. Dia punya bahasa-bahasa macam itulah. Qalu, telah berkata mereka, siapa ni? Istakbaru tadi, orang yang besar ni, pembesar-pembesar yang diikut ni. Kata dia apa? Lau hadanallahu la hadainakum. Jikalau telah terpimpin kami, telah memimpin ia akan kami oleh Allah, la hadainakum, nescaya telah kami pimpin akan kamu. Dia punya jawapan dia, ya, kalau dulu kami dapat petunjuk, nescaya kami akan tunjuki kamu jalan yang lurus. Macam itulah. Tapi kami dulu sesat. Ya, kamu pun ikut juga kami. Kamu juga sokong kami. Ya. Kesesatan kami. Ya, sebab kami gula-gulakan kamu dengan harta, dengan kekayaan. Kamu pun ya gadaikan iman kamu. Ya, kami ni memang salah, memang sesat. Kami tahu kami salah, kami sesat. Ya, tapi kamu nak ikut juga. Ya. Dia punya jawapan di akhirat dengan di dunia lain. Di dunia seolah-olah dia yang akan tanggung kalau dia salah. Dia tanggung dosanya. Ya.
Aku tanggung dosa kamu kalau aku salah. Wah, macam tu. Ya. Yang ini pun sokong lah. Ya benar sokong. Yang menyokong mati, yang disokong pun dah mati. Ya. Jadi terjadi macam ni. Besok ke akhirat, orang-orang ini semua berlepas diri. Kalau kami dulu mendapat petunjuk Allah, kami pimpin kamu. Tapi dulu kami memang tahu kami sesat, tapi kamu ikut juga kami sesat. Sawaun alaina, kata ni pembesar ni. Sama saja atas kita. Ajazina an'am sobarna malana min mahis. Sama saja atas kita, sama ada telah gelisah kita atau telah mengeluh kita atau telah sabar kita, ya malana min mahis, tiada bagi kita daripada tempat lari. Nampak tak? Ya, pembesar-pembesar kata, engkau je sabar ke, engkau susah hati ke, contohnya, kita memang tak dapat lari, ya, daripada azab Allah. Tengok, ya, dia punya menipu, ya, di dunia bukan main. Ya, seolah-olah dialah yang betul. Ya, orang-orang yang betul dikatakan salah, dikatakan sesat. Yang betul dikatakan sesat, salah. Oh, dialah yang jalan, dialah yang betul. Jadi orang-orang yang, ya, awamnya yang tak faham ni, ya, maka ikutlah pemimpin-pemimpin walaupun dalam kesesatan, ikut juga, sokong juga. Bila mati ini yang terjadi besok. Kalau nak tahu, ya, mereka rupanya berlepas diri. Sedap jawapan dia. Kalau kami terpimpin dulu, Allah pimpin kami pimpin kamu. Jadi sekarang ni jangan tuduh siapa-siapa. Engkau gelisah ke tak gelisah ke, sabar ke tak sabar, kita akan rasa sama-sama. Tak boleh lari daripada azab Allah. Macam tu pula fahaman dia. Ya? Ini Allah bagi tahu di dunia ni. Ya? Dalam Quran dia bagi tahu yang akan berlaku besok di akhirat, kalau nak tahu. Ya? Sebab itu, ya, kita dijadikan, kita ada akal. Ya? Akal itulah yang Allah berikan kepada kita untuk memilih, ya, mana benar, mana salah. Ya? Yang benar mestilah ada nas dia, ada keterangan dia. Itu yang benar. Yang salah ni ikut hawa nafsu, ikut akal. Ya, agama ni ikut akal je. Ya, bukan ikut dalil, ikut akal. Rosaklah agama kalau ikut akal. Ya. Dia ada dua, ya. Satu, pertama, kalau dia memang kufur, dah tentulah dia kufur, ya. Yang kedua, dia ni, ya, Islam. Tapi dalam Islam, ya, dia menjalankan kegiatan ajaran yang menyesatkan. Maknanya ajaran tu ajaran yang, ya, tidak ada nas daripada Allah atau daripada Rasul. Bahkan banyak semuanya mengikut hawa nafsu dia. Ya, dan amalan-amalan tu katanya dia dapat daripada mimpi. Kita pun amalkanlah Tok Guru dapat mimpi. Ya, apalagi dia berlandaskan dia mendapat mimpi secara zahir dengan Rasulullah, bukan main. Ya, sampai macam tu kadang. Ya, Tok Guru ni punya apa dia cakap, ya. Dia dapat amalan ni daripada Rasulullah secara zahir. Ya, di balik tirai. Kadang mimpi secara nyata pun berkata macam tu. Dan amalan tu pun jadilah amalan kepada pengikut-pengikutnya. Ya. Ini kalau nak tahu. Dia sesat. Ya, satu sesat memang dia kufur. Yang kedua, dia sesat dalam agama sendiri. Dia sesat dan sesatkan orang. Ini paling bahaya. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang ke-22. Ya. Wa qala syaitan. Dan telah berkata oleh syaitan. Dan telah berkata oleh syaitan. Letak dalam bracket iblis. Lama manakala Kudia telah diputuskan ia. Al-amru akan urusan.
Innallaha, sesungguhnya Allah, wa'adakum, telah menjanjikan ia akan kamu. Wa'dal haqqi, janji yang benar. Wa wa'adtukum, dan telah menjanjikan aku kepada kamu. Dan telah menjanjikan aku kepada kamu. Fa'ahlaftukum, maka telah menyalahi aku akan kamu. Maka telah menyalahi aku akan kamu. Wa ma kana, dan tiada adalah ia, li bagiku, alaikum atas kamu, min sultan, daripada kekuasaan, illa, melainkan, an, bahawa, da'autukum, telah menyeru aku akan kamu. Telah menyeru aku akan kamu. Fastajabtum, lalu telah kamu perkenankan. Lalu telah kamu perkenankan, li, bagiku. Fala talumuni, maka jangan kamu cela akan aku. Maka jangan kamu cela akan aku. Walumu, dan celalah olehmu. Ampusakum, akan diri-diri kamu. Ma'ana, tiada aku, bimusrihikum, yang dapat menolong kamu. Wa ma'antum, dan tiada kamu, bimusrihiyah, yang dapat menolong aku. Inni, sesungguhnya aku, kafartu, telah kufur aku, dalam braket mengingkari, bima, dengan apa yang, asyroktumuni, telah kamu sekutukan akan daku. Telah kamu sekutukan akan daku. Min qablu, daripada dahulu. Inna zalimina, sesungguhnya orang-orang yang zalim, lahum, bagi mereka, azabun alim, azab yang amat pedih.
Semak semula ya. Ini penting. Boleh letak satu tajuk ayat yang ke-22 ni, letak nota tepi tu, ya, khutbah iblis. Letak nota tepi tu. Ya, khutbah iblis. Jadi iblis ni berkhutbah besok. Ya. Yang mana besok ketika ya ahli syurga dah dikumpulkan ya ke ahli syurga, ni belum masuk lagi. Dikumpulkan ahli syurga, dikumpulkan ya bersama ahli syurga, ahli neraka dah dikumpulkan satu tempat juga, ya. Jadi pada masa itu ya iblis akan berkhutbah. Sekarang ni ya kita tak nampak iblis, tak jumpa iblis, tapi dibagi tahu dalam Quran. Ya, iblis itu ya telah kufur kepada Tuhannya dan dia berjanji nak menyesatkan manusia semuanya. Ya, hanya diberitahu dan kita pun tak jumpa iblis. Ya. Jadi besok ya iblis ni akan memberitahu atau memberi khutbah kepada serata pengikutnya yang nak masuk ke neraka. Dia kata wa qala syaitan, dan telah berkata oleh syaitan. Syaitan ni ada alif lam tu menunjukkan ya iblis. Ya, sebab ada alif lam. Syaitan ni maknanya syaitan ni sebenarnya perangai jahat. Itu makna syaitan. Ya, jadi yang alif lam ni ada alif lam tu itu menunjukkan khas khusus kepada iblis. Ya. Jadi iblisnya akan berkata lamma qudiyal amru, manakala telah diputuskan ia akan urusan. Mana ahli syurga kepada ahli syurga, ahli neraka ke ahli neraka, dia diputuskan oleh Allah Ta'ala macam tu. Dan dihisaplah kata kiranya. Innallaha wa'adakum, kata si iblis. Sesungguhnya Allah telah menjanjikan ia kepada kamu wa'dal haq, janji yang benar. Allah punya janji, ia betul. Ya. Balasan hari kebangkitan adalah betul. Ya. Mengikut Rasul akan masuk ke syurga. Menderhakai Rasul akan masuk neraka. Janji Allah memang betul. Wa'adatukum fa akhlaftukum, kata si iblis, dan aku telah menjanjikan kepada kamu, ya, lalu telah menyalahi aku akan kamu. Ya, aku berjanji kepada kamu, ya, tapi aku salahi janji itu. Oh, tak ada mati habis macam tu saja aku tipu kamu. Ya, dah mati, tak ada hari pembalasan, kita habis mati jadi tanah. Tak ada apa-apa pembalasan. Dan macam-macam janji. Ya, buat dosa berterusan, kata tak apa, nanti dah tua minta ampun. Buat dosa berterusan, ya, tak sempat nak bertaubat, mati dalam berdosa. Itu janji iblis. Ya, tak apa, masih awal lagi, buat apa nak cepat taubat, macam tu. Itu semua janji-janji iblis macam tu. Dia janji, ya, dia sendiri menyalahi janji itu. Wa ma kana li alaikum min sultan, kata iblis ni. Dan tiada adalah ia bagiku atas kamu daripada kekuasaan. Sebenarnya aku ni tak ada kuasa pun atas kamu kalau nak tahu. Ya, illa melainkan anda autukum, telah aku seru akan kamu, telah menyeru aku akan kamu, fastajabtum li. Ya, lalu telah kamu perkenankan bagiku. Aku ajak, seru ni mana ajak? Aku ajak kamu, ya, kamu perkenankan seruan aku. Kamu perkenankan ajakanku. Jadi, ya, kata iblis macam ni, sebenarnya aku tak ada kuasa ke atas kamu, tapi aku ajak kamu, kamu ikut aku. Sekarang ini, ya, antara Dajjal dengan Mahdi. Ya, kita dengan Mahdi ni, mana ada rukun iman percaya kepada Mahdi? Yang kita sibuk ni dengan Mahdi apa pasal? Ya. Jadi macam itulah, ya. Dajjal tu memang ditunggu oleh pengikutnya. Itu memang dah tentulah Dajjal, ya. Mahdi bagi kita tak ada termasuk dalam rukun iman. Hanya Nabi mengatakan tiap-tiap 100 tahun akan ada seorang pemimpin daripada umatku yang tidak takut celaan orang yang mencela dan tidak takut kepada siapa melainkan Allah. Tiap-tiap 100 tahun. Itu yang disebut Mahdi. Mahdi itu maknanya orang yang terpimpin.
Bukan orang tu namanya Mahdi. Kebetulan Haji Mahdi. Ya. Munculnya Haji Mahdi. Memang dia namanya Mahdi. Ya. Sebab itu kita kena faham. Ya. Pada masa itu, aku ajak kamu. Oh, kamu pun perkenankan. Ya, ajakanku. Ya, jalan apa? Jalan Dajjal ni. Ya, maka diikut oleh manusia. Ramai pengikutnya. Sekarang ini kata iblis kata apa lagi? Fala talumuni walumukum. Maka jangan kamu cela akan daku dan celalah olehmu akan diri-diri kamu. Nampak dia berlepas diri. Ya, sekarang ni kamu jangan cela aku. Kamu cela diri kamu sendiri, kenapa kamu boleh ikut aku? Aku ajak je kamu ikut. Sedangkan aku tidak ada kuasa nak menarik kamu, tak ada. Aku hanya ajak saja. Ya, kamu ikut. Ma'ana, kata si iblis lagi, tiada aku bimusrihikum. Tiada aku yang dapat menolong kamu, wa ma'antum bimusrihiya, dan tiada kamu yang dapat menolong aku. Jadi, kita ni sama-sama dah tak boleh tolong-menolong. Kita sama-sama akan masuk neraka. Aku memang tahu, aku punya tempat kembali memang neraka. Iblis ni dia dah tahu tempat kembali dia memang neraka. Kan? Itu ceritanya. Iblis berkhutbah. Inni kafartu bima asyraktumuni min qablu. Sesungguhnya aku telah kufur aku. Kufur ni mana ingkari dengan apa yang telah kamu sekutukan akan aku daripada dahulu. Aku sendiri pun mengingkari apa yang kamu sekutukan aku. Sebab aku bukan Tuhan. Ya, tapi kamu sekutukan juga aku dengan Allah. Salah siapa sekarang? Ya, inna zalimina lahum azabun azim. Sesungguhnya orang-orang yang zalim, yakni yang dah kafir ni, bagi mereka azab yang amat pedih. Inilah dikatakan khutbah. Siapa? Iblis, kalau nak tahu. Sebelum masuk neraka, ahli neraka dibagi khutbah dulu. Kalau nak tahu. Hal